Orang nampak dia Y15 kan? Di sebalik topengnya dia bertopengkan LC ini LC 5 speed. Okey, hari ni kita ada korang teka ni motor apa? Ni owner dia ni tengah pasang apa set. Orang nampak dia Y15 kan? Tapi di sebalik topeng di sebalik topengnya dia bertopengkan LC ini LC 5 speed. Dia dah convert jadi Y. Lampu bos, lampu. Dia dah convert ni dia lain sikit lah. Kita tengok sini ada meter RPM kosong meter RPM. Meter ni pun dah modi. Dia dah masuk meter custom. Spek apa tadi? 66 66 block jack 7. Jack 7. Jack piston 1, jack rod 1 Jack rod 1, lepas tu crank 5. Wah, padu juga Cumanya adalah yang tak kena sikit dekat ATM bawah dia punya mungkin profile cam dia kurang sikit. Tapi bila APM 6 ke atas tu dia okey, tak ada masalah. Cuma dia punya AFR pun cantik, 12 lebih. Main 12.5, 12.7, okey lah. Cuma APM yang bawah tu je. 5 sampai 6 tu dia jadi macam bobok sikit. Buat ni motor. Kalau injection kita boleh urut lah kita boleh urut dia sikit, bagi cantik sikit, main ignition dia sikit, minyak dia sikit. Tapi dia punya ni kita pakai carburetor. Carburetor ni susah sikit lah nak adjust pilot dengan main jet dah okey, pilot je. Memang tak ada mentol lagi. Ada. Ni. Oh, yang bawah tak ada. Soket lah. Motor convert kan. Macam-macam sikit lah. Lampu dada tu. Oh ya ke? Oh, dada tu tak ada lampu Yang ni dada lampu dia sampai ke soket tu. Oh. Lain. So luar kan kalau tengok ni memang macam Y lah. Dia punya swing arm pun ni swing arm ori Y kan. Betul. Swing arm pun ori Y, cuma exhaust je. Exhaust memang exhaust LC lah. Kalau tengok dari jauh memang tengok ni memang Y lah. Tapi bila kau teliti betul-betul lah boleh nampak lah. Dia punya cover engine dia pun lain. LC 5 speed. Rim dah tukar SP 522. Ini 1.6 depan belakang. 1.6. Depan belakang 1.6. 1.6 belakang. Depan belakang 1.6. Kau dapat 1.4 depan ni. Padu ni. Dia punya kabel tie ni tahu ni. Dia sebelahan ni je. Sebelahan ni. Ini tak ada. Dia custom ni ada biasa lah. Kena tuan juga yang pasang. Dia kena ikat kabel tight sikit. Kabel tight dia tak ikat lagi Ni kabel tie. Kabel tight dia Live ni tak, ini rekod je. Bolehlah tengok dekat YouTube. Ni brake pun semua ori Y lah ni. Kacuk lah. Caliper bukan caliper ori lah kan. Dia punya bracket ni semua bracket ori lah. Janji ada brake. So kalau tengok memang nampak Y lah. Set semua cuma kena tambah bracket je lah nak bagi dia ngam dengan cover set. Yang lain semua sama kan.